Okey, dalam video ni saya akan terangkan tentang hosting, domain dan juga macam mana kita nak buat store kita. Apa yang kita kena ada untuk kita buat kita punya sale page. First kali kita kena ada hosting. Apa itu hosting? Hosting ni kita boleh umpamakan dia sebagai tapak. Contohnya kita nak buat bangunan kan, kita kena ada tapak rumah, kita kena ada tanah untuk kita buat kita punya bangunan. Sama juga macam website, kita kena ada hosting untuk kita buat tapak website kita tu. Dan juga hosting ni dia ada banyak jenis. Antaranya dia ada shared hosting, ada VPS, ada dedicated dan juga ada cloud hosting. Keempat-empat ni saya tak akan terangkan semua, tapi saya bagi knowledge sikit lah pasal hosting ni. Kita akan tekankan tentang shared hosting. Okey, apa itu shared hosting? Shared hosting ni umpamanya kita ada satu server tapi kita berkongsi dengan orang lain. Apa problemnya shared hosting ni? Problem dia bila orang yang datang ke website kita tu terlalu ramai. Dia ni shared hosting ni dia ada cap dia tahu berapa orang yang boleh datang, yang hosting provider dah setting. Jadi kalau terlebih memang kat situlah mulalah berlaku kita punya website orang tak boleh nak access, website jam, nak tengok produk tak keluar, nak beli tak boleh. Jadi problem ni kat situ sebab ramai sangat dah orang datang kedai kita. Hosting provider limitkan berapa orang je yang boleh masuk kedai untuk pergi ke kedai kita. Jadi bila tiba-tiba ramai sangat nak masuk kedai, alamak dah tak boleh. Dalam satu masa ni 100 orang je yang boleh masuk. Tapi yang datang 1000 orang. Jadi yang 900 orang yang belakang tu memang tak boleh nak access kita punya website. Itu problemnya. Tapi kelebihan dia murah. Untuk orang yang mula nak ada website yang tak cukup bajet lagi, boleh gunakan dulu shared hosting ni. Boleh main-main dulu, boleh fahamkan dulu apa itu hosting, macam mana cPanel, macam mana nak install WordPress, semua tu kita boleh fahamkan dulu dengan shared hosting. Dan juga kelebihan lainnya, kalau kita nak ada website tu just untuk kita punya portfolio, untuk website corporate yang tak ada traffic sangat, tapi just nak ada dalam kita punya letterhead company ke, business card ke, at least ada laman web. Laman web ada apa, kebiasaannya website yang bukan nak menjual lah, tapi untuk branding, untuk orang, kau ada website, aku tengok ada website kau, macam mana kau punya servis ke apa ke. Biasanya macam itulah. Boleh gunakan shared hosting, tak ada masalah, yang traffic tak tinggi. Kita sebagai owner website, kita kena tahu berapa banyak traffic yang akan datang ke website kita. Jadi bila kita dah tahu, kita boleh tanya terus kepada hosting provider ni, sama ada yang dalam negara ke, kita nak beli kat Malaysia ke, kita nak beli dekat overseas ke, US ke UK tu pulang kat kita. Kita boleh tanya dia. Sebulan lebih kurang dalam 10,000 traffic yang akan masuk. Nanti dia akan cadangkan lah, bagusnya kamu pakai shared hosting ke, VPS ke. Itu ikut kepada dia. Kalau kita dah bertambah besar, kita boleh upgrade daripada shared hosting tu pergi VPS. VPS ni dia lebih kurang kepada shared hosting juga, tapi perkongsian server tu dikurangkan. Jadi kalau mungkin shared hosting ni 20 orang yang guna, VPS mungkin 3 orang je yang guna. Jadi kalau misalnya kata kita guna shared hosting, tapi traffic kita dah tak boleh dah ni, website kita dah asyik jam je ni, apa kita perlu buat? Kita cakap dengan hosting provider tu, boleh tak upgrade kepada VPS? Boleh. Tapi harganya bertambah lagi. Contohnya dulu shared hosting setahun 2 ke 300 VPS, jadi sebulan 2-300 pula. Jadi macam itulah harga dia pula. Tapi kalau kita dah, bisnes kita dah maju, tak mengapa kalau kita upgrade kita punya hosting. Betul tak? Dan dedicated ni pula, hosting provider ni biasa akan sediakan kita
satu server tu khas untuk kita punya website saja. Jadi tapi ni memang lagi mahal lah. Kalau anda mampu boleh je. Tapi kalau untuk permulaan, newbie, beginner ni, pakai je shared hosting ni, tak ada masalah. Dan sekarang ni pula dah ada cloud hosting. Cloud hosting ni dia kita bayar je mengikut apa yang kita pakai. Kalau kita pakai sikit, kita bayar sikit. Kalau kita pakai banyak, pakai banyak. Cuma kekurangan cloud ni, kita kena mahir sikit lah coding. Sebab macam yang shared hosting, VPS dari kita ni, dia ada dipanggil cPanel untuk kita install kita punya website. Tapi kalau cloud ni ada sedikit leceh, boleh install tapi kena ada mahir coding sikit. Tapi mungkin sekarang dah ada lah app untuk memudahkan tu. Itu saya tak berapa pastilah. Tapi cloud ni biasanya digunakan oleh syarikat yang besar-besar yang memang trafik kejap naik, kejap turun. Jadi gunakan cloud ni lagi bagus. Dan data center dia punya server dia dekat dengan negara yang kita duduk. Contohnya macam kita kat Malaysia, data center paling dekat Singapore. Mungkin kat Malaysia dah ada kot, saya pun tak berapa pasti. Okey, sekarang kita dah jelas tentang hosting. Kenapa kita kena beli hosting? Dekat luar sana pun ada je yang free. Contohnya macam Weebly, Square, Blogger, ada WordPress.com pun ada. Tapi kekurangannya kalau kita pakai yang free ni, bila-bila masa je dia boleh tendang kita. Macam dia kata, alamak, website kau ni tak ikut aku punya term and condition lah. Aku tendang kau keluar. Habis lah kita punya website. Penat-penat kita buat, kena tendang. Tapi kalau kita beli sendiri hosting, walaupun shared hosting, hosting provider tak boleh nak tendang kita selagi kita bayar. Jadi website kita tu selamat. Jadi itulah perbezaan yang free dengan yang berbayar. Pernah kan dulu blogger.com kan, kadang kita buat website dahsyat lah, cantik, tiba-tiba website kita kena block. Google dah block dah, tak boleh pakai. Sebab apa? Langgar dia punya term. Habis lah, penat je kita buat, kena block. Jadi pentingnya kita ada beli, paling at least pun belilah shared hosting.